Tuan Nik Muhammad Abdul bin Nik Abdul Aziz Pasir Mas. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Soalan saya nombor 8. Tan Sri Yang Dipertua, Kementerian Kesihatan Malaysia selalu prihatin dan mengambil berat tentang kebajikan dan keselamatan pihak warga kerja di dalam Kementerian Kesihatan di dalam semua peringkat. Dan kita mengambil langkah-langkah proaktif bagi menambahbaikan kebajikan dan keselamatan anggota kementerian dari masa ke masa. Pelaksanaan tugas atas panggilan atau call duty untuk pegawai-pegawai perubatan di beberapa peringkat termasuk pegawai perubatan siswaza, pegawai perubatan dan pegawai perubatan pakar adalah mengikut tata cara atau daya dan garis panduan yang telah digariskan di dalam beberapa surat-surat berkeliling yang telah dikeluarkan oleh kementerian mula daripada tahun 1998 dan lepas itu diperbaiki pada tahun 2010, 2013 dan baru-baru pada tahun 2016. Secara am, prinsip yang diamali di dalam tanggungjawab menunaikan call duty untuk pegawai-pegawai perubatan, satu ialah untuk memberi keutamaan kepada kebajikan pesakit. Nombor dua ialah untuk memastikan ada kesinambungan di dalam proses rawatan yang dilakukan di dalam sistem hospital. Untuk memastikan bila seseorang pegawai perubatan sudah tamat tempoh masa kerja mereka, mesti kita kena pastikan bahawa rawatan kesinambungan itu dijanji supaya ia boleh diteruskan oleh doktor pegawai perubatan akan ganti mereka. Dan nombor dua ialah untuk memastikan mereka menghabiskan tanggungjawab dan tugas mereka semasa mereka buat call duty panggilan sebelum mereka menamatkan duty dia mereka, dan di dalam proses ini mengutamakan kebajikan pesakit. Contohnya untuk pegawai perubatan di peringkat siswaza, di dalam garis panduan yang telah dikeluarkan dipastikan bahawa mereka bertugas lebih kurang 65 sampai 75 jam untuk satu minggu. Nombor dua ialah mereka tidak bertugas lebih daripada 16 jam pada satu hari. Nombor tiga ialah mereka di dalam satu minggu wajib untuk mendapat satu hari cuti walaupun tak mestinya ialah pada hari Ahad atau hari kelepasan am. So dengan mengambil kira prinsip-prinsip macam seperti ini untuk pegawai perubatan siswaza dan pegawai perubatan dan doktor pakar, kementerian cuba seberapa banyak yang boleh untuk memastikan di sebelahnya kita menjaga kebajikan pesakit dan memastikan bahawa kesinambungan rawatan ini diteruskan secara baik. Nombor dua, kita memastikan kebajikan pegawai-pegawai perubatan itu terjamin. Terima kasih. Sila. Terima kasih Yang Dipertua dan terima kasih Menteri atas jawapan yang diberikan. Kita sedar bahawa para pegawai perubatan kita ini dari sudut akademinya adalah anak-anak negara kita yang begitu cemerlang, dan sudah pasti kita mengharapkan mereka juga dapat memberikan khidmat yang paling cemerlang kepada negara dengan kita menyediakan persekitaran yang kondusif supaya mereka dapat berkhidmat. Untuk pegawai perubatan baru ini ada dua isu yang biasanya dikeluarkan, dibincangkan. Pertama, isu perjawatan tetap yang tidak lagi diberikan kepada mereka, dan yang kedua adalah isu tekanan kerja. Soalan saya berkait dengan tekanan kerja akibat lebihan masa bekerja. Dan saya fikir jawapan menteri tadi ada sedikit, kalau boleh rujuk kepada negara Eropah yang telah membuat kajian, dan kita dapat menunjukkan bahawa kerja berlebihan ini akan memberi kesan yang begitu negatif kepada soal sosial dan juga kesihatan mereka. Di Eropah misalnya, mereka telah menggubal satu polisi Working Time Directive bertujuan memandu aturan waktu bekerja bagi pegawai perubatan. Ini termasuklah had purata bekerja kurang daripada 48 jam dalam seminggu, berbanding yang menteri jawab tadi
sehingga lebih 60 jam. Di Malaysia kita, KKM pernah memperkenalkan flexi system, namun hanya kepada pegawai hospital, houseman, HO saja. Saya kira ia wajar diperluaskan kepada pegawai perubatan yang lain, terutama post-call doktor. Soalan tambahan saya, isu keselamatan pegawai perubatan kita, kita melihat ada isu beberapa kes yang melibatkan pegawai perubatan post-call yang mengalami kemalangan akibat bekerja lebih sehingga 33 jam seperti yang berlaku ke atas kes almarhumah Dr. Nurul Huda Ahmad yang mengalami kemalangan dan meninggal dunia dalam perjalanan pulang selepas bertugas. Soalan saya, adakah pihak kementerian mempunyai satu perancangan yang untuk meneliti satu panduan yang lebih khusus supaya risiko keselamatan doktor dan pegawai perubatan post-call yang akan memulakan perjalanan pulang lebih terjamin balik daripada kerja akibat daripada tekanan masa bekerja yang panjang. Adakah pihak kerajaan mempunyai satu teliti terhadap apa yang saya sebut tadi, panduan khusus risiko keselamatan? Terima kasih. Terima kasih yang berhormat. Kena memberi satu keprihatinan yang tinggi terhadap kebajikan dan keselamatan pegawai-pegawai perubatan. Tuan Sri Yang di-Pertua, pada masa sekarang satu perkara yang mungkin akan bantu kita untuk mewujudkan satu sistem di mana kita boleh lihat kepada perubahan di dalam secara macam mana pegawai perubatan menjalankan tugasan mereka ialah kerana pada masa sekarang ada lebih banyak doktor yang memasuki di dalam sistem perkhidmatan awam di dalam negara kita. Dengan ini, pada masa sekarang pun kelonggaran diberi kepada tiap-tiap hospital mengikut budi bicara mereka dan mengikut keperluan mereka supaya ketua-ketua jabatan di hospital-hospital masing-masing boleh memberi masa time off kepada pegawai yang menjalankan tugas. Contohnya, pegawai perubatan yang menjalankan on-call itu, kadang-kadang on-call itu sibuk sangat, kadang-kadang bukan begitu sibuk kerana mereka dibantu di hospital-hospital yang mempunyai Dr. Siswasa oleh Dr. Siswasa. Dan kalau on-call duty ini memang sibuk dan mereka tak dapat peluang untuk berehat semasa mereka buat on-call, ketua-ketua jabatan dan diminta menggunakan budi bicara mereka dan membenarkan pegawai perubatan ini balik ke rumah tanpa menjalankan tugas mereka pada pagi yang berikutnya. Pada masa sekarang, inilah amalan yang dilakukan di mana flexibility diberi kepada tiap-tiap unit di dalam hospital supaya mereka boleh gunakan budi bicara dengan mengambil kira keselamatan dan kebajikan pegawai-pegawai perubatan. Di sebaliknya, contohnya di dalam beri latihan kepada Dr. Siswasa, kementerian pun kena memastikan kita menyediakan satu sistem di mana Dr. Siswasa mendapat peluang untuk mendapat pengalaman yang mencukupi semasa mereka menjalankan latihan. Dan kalau kita memendekkan tempoh kerja mereka dan kita takut mungkin dia ada akan kesan di dalam pengalaman mereka dan peluang mereka untuk mendapat pengalaman untuk merawati pelbagai jenis penyakit yang berlainan. So untuk memastikan perkara ini, kita kena buat satu perkara yang akan membawa satu kesinambungan kepada kedua-dua perkara ini. So itulah sebab kadang-kadang mereka diminta untuk kerja untuk satu jangka masa yang lebih lama, lebih panjang. Tetapi di dalam apa pun yang dilakukan oleh kementerian, ciri-ciri keselamatan memang diambil kira, termasuk
menyediakan kemudahan-kemudahan di dalam hospital supaya mereka boleh rehat, boleh tidur dan sebagainya. Dan saya berharap ketua-ketua jabatan akan menggunakan budi bicara mereka secara baik di dalam penekanan diberi kepada kebajikan dan keselamatan pegawai-pegawai perubatan. Terima kasih. Terima kasih.